These 9 kilometers colony on both sides of the riverbed was built by the state government as part of the mitigation event. One of the tourist attractions in Uganda, it is also popular among the local people and often brings in more tourists. It is currently running from Nagaranwa Sinamaka all the way to Jamakutake. Berseberangan Jeff Kedataran Warren Sungai Mahir, sebelah kanan para pengunjung boleh melihat sebuah gudang lama yang suatu sedang dikira tempat penyimpanan barang-barang yang diniagakan di Jeff para pesuara. Dan sekarang bangunan ini telah dibuat menjadi pusat pelancongan di mana terdapat restoran dan pusat keluaran cederhan. Tetapi reka bentuk bangunan ini masih dikekalkan seperti asal dan dinamakan sebagai pusat. Kanan sungai adalah geretan kedai yang diberi nama sebagai kawasan Jam Besar. Kawasan ini adalah antara kawasan tarikan pelancong, memandangkan ini juga terletaknya bangunan merah. Para pengunjung boleh melawat hampir semua museum-museum yang terdapat di Melaka, memandangkan semuanya berada di kawasan ini. On the right of the river, there are sharp rocks known as the Clock Tower area. This is the major tourist attraction as the Dutch Stadthuis or Greek building is located. Tourists will be able to visit almost all the museums in Melaka as they are situated within this area. Selepas kawasan Jam Besar, terdapat deretan kedai-kedai yang telah dibuat suai menjadi kafe, pusat jualan cederhan serta internet kafe untuk kemudahan para pelancong. Di sebelah kiri sungai terletaknya perkampungan masyarakat Baba dan Nyonya. Kedai-kedai di sini menjual pelbagai barangan cederhan dan barangan kafe. Right beside Kadamu, we see a row of old buildings that have been converted into cafes, bars, and gift shops and internet cafes for the benefit of tourists. To the left of the river is the Baba and Nyonya village. Here you will find many shops selling various souvenirs and cafes. Di sebelah kanan tuan-tuan dan puan-puan ialah Padang Biru. Padang Biru ialah titik pertemuan beberapa jalan seperti Lorong Hanjuan, Jalan Laksamana, Jalan Bunga Raya, Jalan Bandar Kaba dan Kampung Jawa. Di kawasan ini juga para pengunjung dapat melihat beberapa batang pokok Melaka. Having passed the row of shop houses from Jatuh, we have come to Padang Biru, which is on your right. Padang Biru is a meeting point of several routes such as Jalan Hanjuan, Jalan Laksamana, Jalan Bunga Raya, Jalan Bandar Kaba, and Kampung Jawa. Here you can find the Melaka Tree. Terdapat bangunan yang penuh dengan lukisan-lukisan mural yang dilukis oleh pelajar-pelajar IPTA dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Budaya Malaysia. Para pengunjung juga boleh melihat deretan rumah kedai yang telah diubah suai supaya menghadap sungai bagi mencantikkan lagi pemandangan kawasan ini. The row of shop houses has been remodeled to face the river, thus beautifying the riverscape. You can see on the buildings on your left, beautiful mural was painted by the local countrywomen in collaboration with the Ministry of Tourism, Arts and Culture. These murals portray the diversity of races and culture in Malaysia. Wow.
lokasi Jabatan Hang Tuah. Di sebelah kanan ialah pasar terawal Bandar Melaka yang dikenali sebagai Kampung Jawa. Ia telah beroperasi dari tahun 1940 hingga 1960 dan kesebelahannya pula adalah kawasan riadah yang telah dibangunkan oleh kerajaan negeri. Ianya dikenali sebagai Air Pancut Berirama. On the right side, state government has built a recreational area that features a rhythmic water fountain. During nighttime, visitors can enjoy a spectacular live water and musical display. Beside this recreational area is one of the earliest marketplaces known as Kampung Jawa. This market has been in operation since 1960. Back then, fishermen boats were often taken, supplying fresh fish to the market stall. Di hadapan puan-puan dan puan-puan adalah sebuah jambatan yang dikenali sebagai Jambatan Hantu. Jambatan ini dihiasi dengan lampu-lampu hiasan bagi menceriakan pemandangan pada waktu malam. In front of the view, there's a bridge known as Hamtuah Bridge. This bridge has been decorated with colorful lights, brighten the river scene and even protect at night. Selepas melepasi Jambatan Hantuah, sebelah kiri ini terletak Dewan Hantuah. Dahulunya Dewan Hantuah digunakan sebagai Dewan Persidangan dan Dewan Mesyuarat Kerajaan Negeri. Tetapi kini kawasan berhampiran Dewan Hantuah telah dimandikan dan dikenali sebagai Hantuah Hall. After the Hang Tuah Bridge, on the left is Hang Tuah Hall. Long before, Hang Tuah Hall was used as a session hall and meetings for the state government. Today, the area surrounding Hang Tuah Hall has gone an extensive development and is now known as Hang Tuah North. Opposite the Hang Tuah Hall, you'll find an old cinema, the famous Cafe Cinema. This cinema operated from 1960 to 1990. Now the cinema has been converted to a beautiful hall of Pakong Tangsawa. Jalan Turhani di sebelah kiri sungai ini. Dahulu ini ialah tapak lama hentian Bus Express yang kini telah dipindahkan ke Melaka Central. Tapak ini sekarang telah dimajukan menjadi satu kawasan Taman Tema. Tiga tarikan utama di Taman Tema ini adalah Ferris Wheel, Pirate Ship dan Rumah Hantu. On the left side of the river is Jalan Turhani. This area was utilized as a interstate bus before it was shifted to Melaka Central in 2004. Today, this area has been converted into a recreational park. Among the attractions are the Ferris Wheel, Pirate Ship and Hunter Cars. Di sebelah kanan sungai, pengunjung boleh melihat tumbuhan jenis pokok kayu bakau. Kawasan ini merupakan habitat kepada tumbuhan tersebut dan kerajaan negeri telah mengambil langkah-langkah penjagaan bagi mengekalkan tumbuhan ini memandangkan ianya membantu menghalang hapusan tebing sungai dari belakang. On the right side of the river, you can see the growing of mangrove trees. This area is a natural habitat for this species. Bersebelahan Taman Tema terdapat Kampung Moten, terletaknya Pasar Besar Bandar Melaka. Pasar ini telah beroperasi pada tahun 1960 hingga 1990 dan kini telah berpindah ke lokasi baru iaitu di Bacang. Wow.